Mursyidah Ampas Datuk Nyi Abdul Aziz Nikmat telah kembali ke Rahmatullah sekitar jam 9.40 malam pada 12 Februari lepas di kediamannya di Kampung Pulau Melaka. Ustaz Datuk Haji Ahmad Yaakob ketika mengunjungi di kediaman Allahyarham Nyi Abdul Aziz berkata, "Permegian murabbi ummah ini sukar untuk dicari ganti dan merupakan satu kehilangan yang besar bagi rakyat Kelantan khususnya." Jadi kerajaan di Kelantan dengan ini mengisytiharkan secara rasmi pemergian ataupun kematian Allahyarham Datuk Bandar Setia Nyi Abdul Aziz Nikmat, di mana pemergiannya adalah satu yang tidak boleh kita ganti. Kita doa dan kita harap semoga roh Allahyarham Datuk Bandar Setia ditempatkan bersama pejuang-pejuang mujahid-mujahid Islam yang telah banyak beliau telah banyak berjasa kepada gerakan Islam dan perkembangan Islam semasa. Tuan Guru Nyi Abdul Aziz dilahirkan pada 1931 di Pulau Melaka, Kelantan. Beliau merupakan anak kedua daripada 9 adik-beradik dan merupakan seorang bapa kepada 10 cahaya mata. Tuan Guru Nyi Abdul Aziz dilahirkan pada tahun 1931 di Pulau Melaka, Kelantan. Beliau merupakan anak kedua daripada 9 adik-beradik dan merupakan seorang bapa kepada 10 cahaya mata. Tuan Guru Nyi Abdul Aziz mendapat pendidikan awal di sekitar Kelantan dan Terengganu yang kemudiannya melanjutkan pelajaran di India pada tahun 1952 serta mendalami ilmu tafsir Al-Quran di Lahore, Pakistan pada tahun 1957. Beliau juga berkelulusan Sarjana Muda Pengajian Bahasa Arab dan Sarjana Perundangan Islam dari Universiti Al-Azhar, Mesir. Tuan Guru Nyi Abdul Aziz pernah berkhidmat sebagai seorang guru di Sekolah Menengah Agama. Pada 1967, beliau mendaftar sebagai ahli PAS sehingga dilantik sebagai Ahli Parlimen Pekalan Cepa. Nyi Abdul Aziz mula memegang jawatan sebagai Menteri Besar Kelantan sejak tahun 1990 sehingga 2013. Selain gagasan membangun bersama Islam yang dibawa oleh pemimpin yang disegani ini, beliau turut menjadi idola kepada ramai rakyat di negara ini tanpa mengira parti dan politiknya. Beliau juga merupakan salah seorang pemimpin Islam yang paling berpengaruh di dunia ini. Semoga rohnya dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan para syuhada dan solehin.